Bismillahirrahmanirrahim. Dari Maryam Badar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin bertanya tentang semut, Ustaz. Boleh ke kita bunuh semut yang menjadi perosak? Contohnya semut yang menggigit wire elektrik yang duduk di atas meja makan. Mengotorkan makanan, <tuh> hadirin dan hadirat manusia mempunyai kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah. Di antara ketinggian umat manusia ini, dia boleh sembelih binatang untuk dia makan. dia boleh petik daun-daunan untuk dia jadikan sayur-mayur dan lain-lain. Inilah yang dimaksudkan oleh Allah dalam firman-Nya pada awal surat Al-Baqarah. Huwallazi khalaq lakum ma fil ardi jami'ah. Dialah yang telah menjadikan untukmu segala yang ada di atas muka bumi. <tuh> oleh sebab itu terhadap binatang-binatang yang dipastikan perosak kita boleh bunuh boleh bunuh kita boleh bunuh tikus kita boleh bunuh lipas kita boleh bunuh ular tetapi dalam cara kita membunuh ada satu cara yang sangat dilarang jangan gunakan api Jangan gunakan api. Sebab menggunakan api dalam menghukum itu hanya hak Allah. Oleh sebab itu bila ada kerangga semut yang membahayakan. Ada caranya barangkali kita letakkan suatu benda yang membuat dia berkumpul. Kemudian kita gali lubang, kita tanamkan timbus mati. Begitu juga tendang semut tadi. Bila dia dapat memakan wayar elektrik kita dan itu bahaya. Memang bahaya. Kita boleh bunuh dengan memicitnya. Asalkan jangan dengan api. Wallahu a'lam. Ini pandangan Ustaz. Yang kedua, salam Ustaz, saya ada dua soalan. Mengapa golongan yang mengikut manhaj yang sebenar digelarkan wahabi, sedangkan segala selok-belok agama berlandaskan Al-Quran dan As-Sunnah atau Itiba' pedang Zulfiqar. Inilah kerja syaitan. Ringkasnya kalau Ustaz boleh sebut kerjanya syaitan. Segala yang boleh menyelamatkan manusia, syaitan tak suka. Apalagi menyelamatkan manusia daripada neraka. Golongan yang mereka gelar wahabi ini, mereka adalah cenderung dalam akidahnya ikut salafus salih. Kita dah sebut berkali-kali tadi. Siapa kita nak jadikan contoh teladan? kalau tidak salafus saleh. Yang paling utama adalah Rasulullah. Allah yang sebut pada ayat 21 surat Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Adalah Rasulullah itu contoh teladan yang terbaik bagi kamu. Ayat Quran. Nabi pula menyebut. Nabi pula menyebut. Nabi pula menyebut. Apa kata Nabi? Alaikum bisunnati wa khulafa ar-rashidin al-mahdiin min ba'di. Bila terjadi perbalahan, ikutlah sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rashidin. Siapa khalifah ar-rashidin? Kalau tidak merujuk pada Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali. Dalam bab akidah pula, maaf, dalam bab ibadat pula, yang disebut Wahabi ini, Arab Saudi, mazhab fekahnya hambali. Betul tak Imam Ahmad Ibn Hanbal, pakar hadis dan beliau adalah salah satu daripada empat imam yang diiktiraf oleh ahlus sunnah wal jamaah untuk diikuti? Itu imam Masjid Al-Haram, Masjid Nabawi. Golongan ini dikatakan wahabi. Sesat. Siapa yang cakap ini? Syaitan, syaitan insan. Syaitan ada dua jenis. Syaitan jin dan syaitan insan. Dia tidak mau agar kita itu selamat. Apa makna syaitan? Syaitan maknanya dalam bahasa Arab, ba'idun anil haq. Segala yang menyuruhkan kita supaya jauh dari kebenaran, itulah dia syaitan. Kadang-kadang dia dalam bentuk jin, kadang-kadang dia dalam bentuk manusia. Tapi apa yang kita sayangkan, sungguh banyak orang-orang yang kadang-kadang, orang awam terpedaya. Bukan awam saja, Ustaz-ustaz pun banyak yang menuduh Wahabi itu. Kita bukan Wahabi. Kita bukan ikut Wahabi. Kita cuba dengar. Selama berbulan-bulan ni ustaz ceramah online. Pernah ke ustaz merujuk kepada pendapat Wahabi, pendapat dah yang ustaz cakap apa kata Allah, apa kata Rasul. Jemaah boleh saksikan sendiri. Kalau kita yang mau merujuk pada Quran dan Sunnah lalu digelar Wahabi Aka tekanlah olehmu, biar nanti kita jumpa di hadapan mahkamah ilahi. Bagaimana ustaz pula dengan amalan yang kita amalkan dahulu yang tidak berlandaskan Quran dan as sunnah yang sekarang baru kita ketahui, adakah kita berdosa? No, tidak. Ini yang ustaz sebutkan pada bahagian akhir tadi. Orang yang paham manhaj. Orang yang paham manhaj dia tidak akan samakan antara orang yang tahu dengan orang yang tidak tahu. Orang yang tidak tahu hal tidak tahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah tegur sahabat yang salatnya tidak tumakninah ketika rukuk, tidak tumakninah ketika i'tidal tidak tumak nina ketika sujud macam ayam mematuk beras tidak ada tumak nina tumak nina maknanya berhenti sejenak Allahu akbar sami Allahu liman hamida Allahu akbar Allahu akbar dia tidak Allahu akbar sami Allahu hamida Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kata nabi salli wa anta lam tusalli. Salat balik. Sebab engkau sebenarnya belum salat. Oh, dia terkejut. Ya Rasulullah, inilah cara salat yang saya tahu. Ulang balik, kata Nabi. Diulang lagi, macam itu lagi. Kata Nabi, salli wa tu salli. Salat balik. Sebab salatmu tadi tidak sah. Diulang macam itu lagi. Kata Nabi, ulang balik. Sebab engkau belum salam. Akhirnya dia serenda. Ya Rasulullah, saya tidak tahu cara salat yang lain. Tolong Tuan, Tuan ajarkan saya salat yang betul itu macam mana. Lalu Nabi jelaskan. Nabi salat. Kemudian Nabi komen, bila kamu rukuk, tidaklah rukuk dengan tumak nina. Tumaknina maknanya berhenti sejenak. Etidal tumaknina. Sujud tumaknina. Dan dan tidak ada riwayat Nabi menyuruh sahabat berkenaan ulang balik salatmu cara itu yang bertahun-tahun sebelumnya. Itu maksud ustaz. Itu pengajarannya. Bagi yang kita tidak tahu dulunya, tak payah. Allah maafkan kerana kejahilan kita. Wallahu a'lam. Yang ketiga, Syamsuddin Bukhari. Nah, ini saudara kita dari Bandung kalau tidak salah. Nak tanya Ustaz, khutbah Idul Adha dan Idul Fitri. Satu kali atau dua kali seperti khutbah Jumat. Terima kasih Pak Ustaz. Okey. Terima kasih Bukhari. Para fukaha berpendapat atau berbeza pendapat dalam hal ini. Tidak ada keterangan yang pasti. Nabi buat sekali atau dua kali. Atas dasar itulah ada yang berpendapat cukup sekali. Bismillah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kemudian diikuti dengan salam. Sekali. Tapi pendapat yang lebih kuat mengatakan dua kali. Itu sebabnya ada panduan. Takbir pada khutbah pertama hendaklah sembilan kali. Diawali sembilan kali. Dan khutbah kedua pula naik setelah duduk sejenak. Duduk antara dua khutbah, naik lagi. Lalu takbir tujuh kali. Ini semua pandangan fuqaha. Ustaz terus terang saja cenderung pada pendapat yang kedua ini. Namun demikian, namun demikian, mana-mana kita berada di satu kawasan. Bagi mereka yang menurut masyarakat tersebut buat satu khutbah. Nah buatlah satu khutbah, tak usah bercanggah. Sebab ini bukan perkara prinsip. Yang penting ada dua khutbah. Bagi mereka yang biasa buat dua khutbah, buatlah dua khutbah. Itu lebih selamat. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Malah dulu kita pernah sebut tentang khutbah ini bagi yang salat eh, di rumah tak perlu baca khutbah pun ada juga penangat yang macam itu Sebabnya mereka tidak jadikan ia sebagai rukun. Namun demikian yang sempurna. Salat dulu, beza dengan Jumaat. Khutbah dulu, baru salat. Itu Jumaat. Tetapi untuk salat Idul Fitri, Idul Adha. Salat dulu, baru khutbah. Sebabnya kita lihat, selesai salat. Ada juga yang pulang saja tak dengar khutbah. Namun demikian insya-Allah salat Aidnya diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Cuma kurang sempurna. Dan terakhir Zuriyah Abdul Rahman. Salam Ustaz. Orang yang sudah meninggal kita kata dia telah dia kita kata dia boleh dengar lagi di dunia. Tetapi mengapa bila pergi ke kuburan kita beri salam kepada jenazah. Ustaz ulang. Salam ustaz, orang yang sudah meninggal kita kata dia tidak boleh mendengar lagi di dunia. Maknanya segala percakapan orang di dunia dia tak dengar lagi. Tapi mengapa kita beri salam pada mereka? Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat wa inna wa in wa in wa inna bikum lahiqun insyaallah lahiqun selamat sejahtera untuk kamu sekalian wahai orang beriman laki-laki dan orang beriman wanita dan kami insyaallah tak lama lagi akan menyusul kamu di mana perlunya di mana perlunya memberi salam kalau mereka tak dengar. Hadirin dan hadirat, perkara ini jadi perbalahan oleh para ulama. Tapi yang jelas, tak salah kita gunakan akal. Dalam masalah ta'abudi, iaitu ibadat yang diarahkan oleh Nabi, ikut saja, jangan gunakan akal. Ta'abudi ini antara lain, Subuh dua rakaat, maghrib tiga rakaat, zuhur asar isya empat rakaat. Jangan dipertanyakan mengapa dua rakaat subuh. Padahal waktu itu waktu yang sangat bagus untuk kita banyakkan rakaat. Mengapa ketika kita sedang busy mencari perkara-perkara keduniaan, justru salatnya empat rakaat? No, jangan cakap begitu. Sebab ini masalah ta'abudi. Bila tak abudi, jawabnya sami'na wa ata'na. Jangan hubung kaitkan memberi salam itu. Jangan hubung kaitkan memberi salam itu dengan boleh tak bolehnya orang dalam kubur itu mendengar. Nabi yang suruh. Aisyah bertanya, Ya Rasulullah, apabila saya siarah kubur, apa yang patut saya baca? Baca saja salam kepada mereka. Ya Aisyah, ini tak abudi. Dia suruh salam. Jangan kaitkan dapat atau tidaknya mereka dalam kubur itu mendengar. Tolong memahami agama macam itu. Ada yang perlu kita fikirkan atau gunakan akal. Ada yang tak perlu kita gunakan akal. Jangan tanya mengapa Mikat orang-orang dari Asia Tenggara yang lam-lam, mengapa orang dari Irak Zatul Erken, mengapa orang dari Riyadh Karnul Manazil, mengapa orang daripada Mesir bernama Rabel tempat memakai atau memasang niat atau memakai jangan tanya itu taabudi. mengapa dalam 12 bulan ini mengapa Ramadan dipilih untuk berpuasa mengapa puasa daripada terbit fajar hingga terbenam matahari mengapa tidak boleh dibuat bermulanya puasa dari maghrib hingga subuh supaya senang sikit tidur saja bangun-bangun buka masalah ibadat jangan tanya Katakan saja sami'na wa ata'na. Apalagi sampai mengait-ngaitkan kita memberi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Siapa? Orang sebelah mesti jawab ke salam kita? Nah, Nabi yang suruh. Salam yang pertama. Salam yang kedua. Ada orang jawab ke? Tak ada orang jawab ke? Ketika masuk dalam rumah. Hatta tak ada orang dalam rumah pun. Disuruh oleh Nabi, masuklah rumah dengan memberi salam. Jangan gunakan akal. Oh tak ada orang macam mana, tak salam. Ah, inilah orang liberal. Mudah-mudahan penyampaian Ustaz pagi ini ada juga faedahnya dan Ustaz anggap topik ini topik yang cukup penting. Belajar agama ikut manhaj. Bukan pakai kata orang hantam kromo saja pakai balon saja. Itu sebabnya di antara orang yang belajar agama tidak ikut manhaj, tadi Ustaz dah sebut, kadang-kadang kalau ibadat tu masih okey lagi, kemudian akidah dibelakangkan. Ada pula yang utamakan tarikat dulu, tasawuf dulu, baru akidah dan ibadat. Lagilah tidak tahu manhaj. Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah dan jika ada kekurangan, itu kekurangan diri Ustaz sendiri. Mohon maaf jika ada kekasaran dalam penyampaian. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah esok. Kalau tidak salah dengan Al-Asma'ul Husna. Kalau tidak salah dengan Al-Asma'ul Husna. Kemudian hari Rabu pula dengan tafsir Al-Quran. Kalau tidak salah, Juz yang ketujuh. Kemudian hari Khamis, begitulah seterusnya. Sila lihat jadual. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.